Ya, assalamualaikum. Kita akan sambung kuliah online untuk chapter 6, Sales Service and Marketing, khusus workshop service management. Okay, dalam chapter ni kita akan belajar objektif kepentingan macam mana kita nak mempromosikan service yang ada dekat service center. Lagi macam mana kita nak tingkatkan sale jualan, lagi teknik-teknik yang ada lah. Platform-platform apa yang sesuai untuk kita gunakan, untuk kita mau dengan sesuai dengan business model yang ada lah, iaitu workshop business, workshop service management. Okay. Objektif service sale objektif to promote the sale of the service. Maksudnya kalau logiknya, kalau lah volume service tu banyak, maksudnya profit untuk service center kita akan meningkat lah secara logiknya. Dan service tu tidak tidak semestinya repair and part sahaja. Maksudnya sale tu sama ada sale tu jualan kereta, boleh dimasukkan di dalam kita yang boleh mendatangkan pendapatan kepada service center. Jadi objektif sales service definisinya adalah untuk mempromosikan perkhidmatan, promosi perkhidmatan yang ada dekat service center kita. Okey, kita tengok marketing objektif, dia punya poin-poin dia. Antaranya adalah selling service. Marketing objektif, kita nak menjual perkhidmatan kita kepada customer. Sebelum kita jual, kita customer tu mesti tahulah apa yang kita lakukan. Jadi untuk memberitahu customer tu adalah melalui marketing. Okey, next. Increase the number of customer. Jadi marketing objektif juga kita nak tambah lagi number of customer. Macam saya cakap kata pada slide sebelum ni, iaitu lagi tinggi volume sale jualan kita, lagi tinggilah profit kepada service center. Jadi kalau kita ada huge number of customer, maksudnya kita boleh buat company itu secara logiknya merupakan company yang untung lah. Okay, marketing objective juga kita nak tingkatkan sale. Kita nak tingkatkan jualan kita. Macam mana tingkatkan jualan? Melalui promosi, melalui roadshow, melalui booth-booth, ataupun melalui sponsorship. Kita sponsor mana-mana event, kita dapat tingkatkan jenama lah, jenama branding kita. Lagi kita buat promosi-promosi, seasoning promotion. Contohnya nanti kita akan tengok lah, promosi raya ke, ada rebate, discount sempena ujung tahun ke, tu biasalah yang yang digunakan lah, sempena perayaan ke. Jadi kita nak tingkatkan lagi sale. Okay, point number 4, to improve the service center name and performance. Nama, jenama kita tu, branding tu. Walaupun kita adalah authorized dealer untuk manufacturer seperti Toyota ke, Honda ke, Produa ke, Proton ke, tapi di sebalik itu adalah nama company kita. Contohnya Maju Holding. Maju Holding ni yang bahat. Jadi kita nak nama tu supaya orang kenal lah, oh ni company ni, oh company ni yang servis, patutlah bagus. Nampak tak? Itu akan bagi bagi nama lah, branding yang bagus lah, kepada positive impact lah kepada service center. Lagi okey. Ada sekejap, 3 slide ada quick assignment lah. Ok, quick assignment 6.1, task adalah 1 minute video. Record lah, guna apa-apa pun, guna handphone boleh, guna laptop boleh, guna computer boleh. Instruction, select any point about marketing objective and give your suggestion to achieve the objective. Nampak tak? Jadi suggestion tu your idea lah, boleh Google, boleh your idea apa yang logiknya. Now run in 1 minit, at least 2 or 3 point lah. Okay. Kemudian submission, upload to Google Classroom, full name and registration name and title. QA 6.1. Jangan stress-stress, relax ya, santai ya. Record je, jadi apa-apa jawapan yang logik akan diterima. Next. Okay, service prospect. Service prospect maksudnya siapa yang akan datang service ni? Mestilah orang tu menggunakan kenderaan bermotor lah. Kalau dia naik bas je, buat apa dia datang Atau boleh jadi juga, mungkin dia nak beli kereta. Okay. Service
Service prospect adalah ada dua, prospect who were attracted by the advertising. Maksudnya kita, kalau kita ada advertising yang bagus, kita boleh menarik prospek-prospek tu datang ke service center kita. Contohnya saya bagi contohlah yang paling senang sekali, iklan KFC. Iklan KFC tak perlu ayat yang panjang, music yang panjang, tak perlu. Tak perlu pelakon yang cantik, tak perlu. Hanya dengan ayam goreng yang jatuh sambil tergolek tu dah cukup dah. Slow motion, ada tepung sikit. Itu dah cukup dah. Dah sampai dah message untuk jual produk tu, kita dah maksudnya kita dah kenal lah. Ini mesti produk KFC ni. People who were attracted by advertising. Advertising tu penting lah untuk kita attract more customer to our service center. Then number 2, prospect that continuously contact by phone or letter lah. Prospect tu maksudnya kita existing customer dan dia steer dengan service center kita lah, existing customer. Mungkin sebab dia suka dengan service ke, dengan environment ke, dengan layanan ke, ataupun dia ada dah staff-staff di service center tu dah jadi macam kawan lah, macam tu lah. Itu yang kita nak wujudkan supaya dia rasa selesa dan dia akan terus datang dan datang dan datang lagi lah. Okay, advertising. Apa itu advertising? Advertising should be made to attract customer to visit the service center. Of course lah. Adakah kita buat advertising itu membuatkan orang tu menyampah? Ada. Kalau ada tu maksudnya konsep advertising tu dah salah lah. Advertising ni kita nak tarik more customer to our service, ada to our service center lah. Okay, lagi well planned advertising system can speed up the increase sale. Well planned tu maksudnya timing, bila kita nak buat advertising ni, kat mana advertising, siapa target customer kita, berbeza-beza lah. Kalau kita belajar marketing, maksudnya kalau kita nak gunakan media digital platform YouTube, dia punya target customer dia berbeza-beza. Pagi lain, tengah hari lain, petang lain, malam lain. Jadi kita kena atur masa kita, bila kita nak advertise. Kalau Facebook lain, Facebook, YouTube, TikTok, dia mempunyai genre, range umur yang berbeza-beza lah. Kat mana tu pun, jadi kat mana target customer kita lah. Contoh advertising yang berkesan lah. Jadi guna advertising ni juga ada magic word. Magic word contohnya sale. Sale ni semua orang suka perkataan sale. Apa lagi? Promotion. Apa lagi? Free. Free lagi suka. Buy one free two. Lagi suka. Tu adalah magic word lah untuk attract more customer to our service center lah. Next, advertising objective. To inform customer about the specific requirement. Tujuannya simple ya. Kita nak, selain daripada kita nak tarik dia ke service center, mestilah ada something to offer kan. Jadi kita kena inform customer apa speciality yang kita ada. Kita ada special service ke, kita ada mungkin kita ada new service, kita ada new promotion, kita ada new model. Kita nak inform customer supaya dia datang ke service center. Then point number 2, to attract customer. To attract customer to obtain particular service or buy new model. To attract customer ni mestilah kita punya advertising kita represent company kita. Jangan agak mesti menarik. Mesti menarik penceritaan, sebab dia akan reflect kepada branding yang kita nak bawa nantilah. Jadi untuk hasilkan satu advertising ni perlu teliti dan perlu tepat lah. Contohnya musim perayaan, macam mana kita nak bujukkan suasana tu supaya customer dapat, supaya iklan tu menarik lah. Sebagai contoh, setiap kali musim perayaan saya
kita akan tunggu iklan-iklan yang daripada Petronas, for example, daripada dulu lagi lah, iklan Petronas tidak pernah mengecewakan. Sentiasa ada mesej-mesej di belakang, di sebalik iklan tu lah. Okay, tapi okay, tu pengiklan itu continuous advertising lah, supaya kita nak remind lah. Kalau service center ni mungkin advertisingnya bercorak lain mengikut business model lah. Then number 3, to increase sales service such as seasonal service, increase sales service, maksudnya kita nak orang datang ke service center kita. Seasonal service contohnya pada musim-musim perayaan jugalah, saya bagi contoh kan. Pada musim perayaan biasanya Chinese New Year ataupun pada Chinese New Year ataupun Hari Raya akan ada free gift. Cubalah nanti hantar kereta ni. Hantar kereta kat service center, service pada Chinese New Year dan Hari Raya akan ada service, akan ada free gift lah. Free gift tu tak kisahlah, payung ke, t-shirt ke, termos ke, tupperware ke. Jadi tak kisahlah. Tapi tu kita panggil seasonal service. Maksudnya bermusim, pada musim-musim tertentu akan ada lah, ada special gift, special gift daripada service center lah. Okay, special service ni kita nak special service contohnya service-service yang tak ada di tempat lain. Kita nak offer special. Contohnya kita boleh servicing, kita ada machine ke, tukar minyak gearbox, minyak gearbox auto lah, auto transmission ni. Mesti ada machine lah, machine untuk sekelip. Oh, dia fully service kan. Bukan sekadar seduk top up tu, tak, dia ada mesin untuk sekelip tu. Jadi kita offer a better servicing. Kita panggil special service lah, bergantung kepada equipment and speciality yang kita ada. Jadi benda tu adalah kita punya strength lah. Kalau orang lain tak ada, tu kita punya strength, kita boleh offer, kita boleh highlight di dalam marketing lah, supaya customer datang ke customer kita. Okay, another quick assignment 6.2. Okay, tengok tu. Dia pusing-pusing tu. Okay. Okay. Assignmentnya adalah short answer, 20 words instruction. Instruction, what is the best product or services for commercial video shopping? Kamu tengoklah video sebelah tu kan. Tak tahulah dia buat apa, tapi cuba interpret. Interpret daripada video tu. Cuba interpret daripada video tu, apakah produk yang sesuai untuk kita gunakan video komersial ni untuk jualkan produk kita lah. Sebagai contoh, mungkin iklan kasut kan, mungkin iklan fitness. Berarti kamu punya jawapan lah, kamu punya interpretasi lah. Tak ada true and false ni, cuma nak bagi kamu nak merangsangkan sel-sel otak kamu supaya kreatif. Okay, submission post to the Google Classroom, full name and registration number lah, macam biasa. Don't forget title, quick assignment, 6.2 lah. Okay, next. Okay, advertising program, tadi saya dah bagi tahu kita ada dua, continuous advertisement. Continuous ni to remind people, walaupun brand tu tidak ada produk yang baru. Sebagai contoh telco kan, Telkom ke Maxis ke, dia bukan sepanjang masa ada produk baru kan, tapi dia continuous advertising supaya existing customer tu ingat, aku pun guna Telkom ni. Okay. Nak sentiasa ingatkan kepada existing customer ataupun new prospect customer supaya sebab dia dah bagi effort lebih untuk advertising lah. Tu kita panggil continuous advertisement, supaya customer kita tak ingat, tak ingat pula, tak lupa kepada branding tu. Okey, untuk point number tu, specific time frame. Tadi masa contohnya pada musim perayaan lah. Musim perayaan tu, tu kita panggil specific time frame. Masa tu je ada promo, ada shop, shop set pada certain period lah. Satu minggu ke, 2 weeks ke, masa tu kita akan offer, mungkin bagi rebate RM2,000, RM3,000 free labor charge, hanya bayar part je, free
reliable charge, for example. Okay, macam tu. Itu adalah specific time frame and continuous advertisement. Then next slide, factor effective advertisement. Number one, review the strength of competition and consequences. Review, kena sentiasa review lah. Contohnya kita dah ada plan untuk advertisement, jadi kita kena review adakah sama dengan kompetitor kita, apa kompetitor kita dah buat kan. Takkan kita nak buat benda yang sama, of course kita akan kalah kan. Mesti kita offer lah package yang lebih baik daripada kita punya kompetitor, barulah kita akan ada possibility percentage untuk menang tu lebih tinggi lagi lah. Consequence, kita nak ambil consequence ni apa kesannya. Contohnya iklan tu melibatkan sensitivity ke, iklan tu ada unsur-unsur keganasan ke, tu kita kena review balik lah, supaya tidak menyentuh mana-mana sensitivity lah. Okay, point number two, review the type of the new advertising. Review, tadi saya dah share dan digital advertising. Kita ada banyak platform lah, nanti next slide lagi ada lagi. Saya akan share traditional and digital instrument lah yang kita boleh gunakan untuk advertising. Okay, point number three, review the service center capacity, accommodate the sale increase. Jadi sebelum kita buat marketing, kita kena prepare lah kita punya tempat tu, service center tu, adakah kita bersedia untuk kedatangan customer, untuk kedatangan customer yang tinggi. Adakah kita bersedia dari segi manpowernya, dari segi lokasinya, dari segi layoutnya, adakah kita bersedia, macam mana kita nak meet dengan si objektif yang kita tawarkan tadi lah. Pada masa yang sama kita nak increase sale, pada masa yang sama kita nak offer the best services for our customer lah, our hospitality, supaya customer tu rasa dihargai lah untuk datang ke kita punya service center. Then point number 4, to ensure the sale objective will be achieved. Tadi saya dah sebut, tu, adakah advertising kita tu selari tak dengan objektif yang telah kita tetapkan. Kalau selari, okay, proceed. Kalau tak selari, boleh kita ubah method method periklanan kita supaya dianya lebih lari lah, lebih sama. Okay, next slide. Advertising media, okay, ni adalah traditional media yang digunakan dulu, internet. Internet dah advance lah sebenarnya, tapi internet dah lama lah. Internet ni dah lama lah. Dulu hanya ada medium untuk internet adalah Google lah, Google Ads. Google Ads ni kita bayar lah. Jadi Ads ni Google bagus ni, dia business data lah, data. Maksudnya setiap periklanan kita tu kita boleh allocate kawasan mana kita nak iklan. Contohnya saya nak iklan di kawasan Kuching sahaja. Jadi advertising saya melalui Google tu hanya appear di kawasan Kuching je, tak adalah di kawasan Jepun ke, di kawasan Uganda ke, tiba-tiba naik service center tadi, Maju Jaya tadi, tak ada. Jadi kita boleh allocate, kita boleh specific location, time frame, masa bila, daripada pukul 7 hingga pukul 9 malam saja. Kenapa? Kita ada judgment, apa penilaian lah situ, kenapa kita nak buat lah. Takkan kita nak ambil 24 hours kan, jadi 24 hours 7 days a week, jadi costnya akan meningkat lah, costnya mahal lah. Kita kena target kat mana, bila dan di mana, supaya kita dapat gunakan kos periklanan kita secara berkesan. Okay, newspaper biasa, print out poster dan masukkan di dalam newspaper di kawasan-kawasan. Tapi sekarang ni jarang orang baca newspaper lah. Jadi mungkin method ni tak berapa sesuai lah. Poster, okay, poster tampal dekat dinding, edar flyers, bagi dekat, selit dekat kereta, itu biasalah eh, selit dekat kereta. Jadi mungkin berkesan, mungkin tidak berkesan. Radio, antara option radio pun
Adakah berkesan? Kita periklanan dengan radio, radio dia kira per second periklanan tu. Tak pernah ada periklanan per minit, per second. Per second tu kena bayarlah. Recording audio, suara, kalau siapa nak guna, apa kontennya. Okey, itu yang perlu ditengoklah. Next, digital, new media, advertising in new media. Google product, AdMod and AdSense. AdMod ni kita nak iklankan. AdMod ni sebenarnya platform untuk yang untuk collect duit lah, macam YouTube lah. Tapi kita maksudnya AdMod ni adalah satu medium. Dia masih lagi Google Ads masih lagi Google Ads, tapi saya masukkan juga lah AdMod dengan AdSense ni. AdSense untuk web, AdMod ni untuk mobile. Kalau pasal mobile tu, dia ada banner dekat bawah tu kan, dekat bawah ke dekat tengah ni. Itu maksudnya dia menggunakan apa, apps tu sendiri menggunakan AdMod lah untuk menjana pendapatan lah. Contoh in-app purchase, app ni in-app purchase ni, contohnya dia ada iklan. Tak nak iklan, bayar lah. Jadi iklan tu adalah sumber pendapatan dia lah dalam periklanannya melalui Google Ads. Okay, lagi Instagram, Facebook, company yang sama. Instagram dimiliki oleh Facebook. Kalau kita nak iklankan di Instagram dengan Facebook, kita kena tahu bila. Ini bagus ni, dua platform ni. Kita boleh set lokasi, set gender. Kita boleh dengan lebih detail lagi. Buat tapisan dengan lebih detail lagi kalau kita iklankan dekat digital platform baru lah. Ages, berapa range umur yang kita nak, gender laki ke perempuan, apa lokasi, masa, semua kita boleh tetapkan lah supaya iklan kita tu berkesan lah. TikTok ni adalah untuk golongan remaja lah, remaja. Jadi TikTok tu mungkin kalau kita ada produk yang sesuai untuk remaja, then kita boleh pilih saluran TikTok untuk sebagai pengiklanan lah. YouTube biasa, YouTube pengiklanan di YouTube. Jadi tu lah 5 second kan, 5 second video advertisement before playing a video tu. Okay, jadi kita boleh pilih lah yang mana yang terbaik untuk yang sesuai dengan business model kita. Next, another quick assignment. Quick assignment 6.3. Task hari ni adalah, task untuk ni adalah paragraph. Select any media for advertising and give 4 advantage and 4 disadvantage for your selected media. Contoh ambil newspaper tadi kan, apa 4 advantage 4 disadvantage, ataupun pilih Facebook, sama juga 4 advantage 4 disadvantage lah. Kemudian type dekat email, simple je paragraph tu, goreng-goreng sikit dan hantar kepada saya support@gmail.com, full name, registration number dan title. Jangan, saya lupa QA 6.3, jangan lupa untuk kehadiran. Jadi habis je ada video kita punya lecture online ni. Jadi terus buat quick assignment, hantar pada saya dan saya akan kira kehadiran dah. Sekiranya ada apa-apa pertanyaan, boleh gunakan saluran Google Classroom untuk tanya saya mana untuk lakukan tugasan ke, ataupun apa-apa pertanyaan boleh terus email ataupun tanya saya di Google Classroom. Dan itu saja untuk chapter 6, dan assalamualaikum.